Saya ada surprise hari ini. Terimalah persembahan dari Pak Kode. Silakan Pak Kode. I love you Mr. Mahmud. I love you Mr. Mahmud. Amu tapar mu, amu tapar. Amu tapar, amu tapar, amu tapar. Amu tapar mu, amu tapar. Amu tapar, amu tapar, amu tapar. Amu tapar mu, amu tapar. Amu tapar, amu tapar, amu tapar. Amu tapar, amu tapar. Okey, terima kasih. Saya yang betul nang Lola. Mahmud siapa? Mustafa siapa? Nama Dr. Kamil tu. Asalnya Muhammad Mahmud. Kamil Mahmud. Kamil Mahmud.